Sementara itu, penduduk di zon hijau diingatkan supaya tidak leka dan mengambil mudah Perintah Kawalan Pergerakan PKP walaupun tiada kes baharu dilaporkan di kawasan terbabit. Kementerian Kesihatan juga khuatir masyarakat alpa lalu mengambil mudah nasihat-nasihat kesihatan yang telah dikeluarkan kerana memikirkan wabak ini hampir selesai. Pada hakikatnya, peperangan menentang musuh yang tidak kelihatan ini masih belum berakhir. Oleh itu, Kementerian Kesihatan Malaysia menyeru kepada semua masyarakat termasuk mereka di kawasan yang diisytiharkan sebagai zon hijau agar tidak leka dan kekal mematuhi PKP